Jadi as-samad itu juga bermaksud, nah tadi kita ada maksud sudah di atas. Ini maksud yang kedua. As-samad itu juga bermaksud tiada berongga. Ya, daripada literal ya, daripada perkataan literal ataupun lafzi. Nah, as-samad itu bermaksud tidak berongga. Nah, kalau berongga, kalau manusia itu perut dibilang rongga sudah. Ya kan? Nah, setiap yang berongga itu memerlukan isi. Itu andaian ya. Nah, perut kita berongga, jadi perlu kepada isi. Tiada isi, kelang kabut semua. Betul. Nah, Walid saja tiada isi, tiada kelang kabut bah. Kalau ikut makan, Walid makan untuk tengah hari tadi nasi berkuah laksa. Nah, sampai malam ini tidak rasa lapar. Walid pun tidak tahu apa. Tengah hari kah tadi makan? Tapi keluar sudah. Jam berapa? Jam 7 tadi keluar sudah. Oh, kosong perut. Oh. Keluar sekali dengan buah-buah pelam. Keluar sekali dengan buah-buah pelam. Oh. Jadi apa yang ada? Tidak ada apa kan? Nah, Walid pun pelik, ada pelik-pelik juga. Tapi biar dia pelik. Dia tengok mau jadi apa. Jadi malaikat tidak mungkin. Jadi jin mungkin. Jadi hantu raya. Dia tengok Walid jadi hantu raya. Kau mau buat apa? Jadi gondrowo. Kau mau buat apa? Busy. Kau jangan fikir pelik-pelik bah. Rapu saja. Okey. Jadi dikatakan bahawa antara makna samad itu ialah tiada berongga. Tiada berperut bah. Antara lain. Nah, justru tiada berongga, tiada makan dia. Tiada berhajat kepada makan. Nah, begitu. Dan sesungguhnya dialah Tuhan. Dialah Tuhan yang menentukan sekalian makhluknya. Nah, ini termasuk makna samad seterusnya. Dialah Tuhan yang menentukan sekalian makhluknya berkehendak dan berhajat kepada makan. Manakala yang tiada mempunyai roh, diberinya roh yang bersifat dengan sifat seperti qudrat dan iradat. Nah, ini antara lain. Yang tidak mempunyai roh, Allah memberikannya roh. Ada tafsiran itu. Jadi, maksudnya, yang perlu hidup, Allah berikan dia hidup. Yang perlu mati, maka Allah matikan dia. Begitu. Ya? Nah, begitu. Okey. Dan untuk yang hidup, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ya, dengan sifatnya, memberikan apa? Yang bersifat dengan sifatnya seperti qudrat dan iradat. Nah, itulah yang kita belajar. Ya. Itulah yang kita belajar. Seluruh qudrat makhluk datang daripada qudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Seluruh iradat makhluk datang daripada iradat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, justru makhluk ini pada hakikatnya tidak ada apapun. Kan? Mau apa? Mau gerakkan kelopak mata, buka, tutup, itu pun kita tidak ada daya. Melainkan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu andaian-andaian ya. Dan kita perlu melihat secara ilmu. Nah, kemudian kata musannif, sekiranya mereka tidak berhajat dan tidak miskin. Sekiranya mereka ai makhluk. Sekiranya mereka ai makhluk tidak berhajat dan tidak miskin. Mereka tidak berhajat dan tidak miskin. Berarti mereka berada. Mereka mempunyai
Apa yang diperlukan itu ada pada mereka misalnya. Nescaya. Klasik ada perkataan nescaya kan? Tak ada. Dia sebut apa? Sebut apa? Tak ada. Arab ada perkataan nescaya. Sekiranya mereka tidak berhajat. Sekiranya mereka tidak miskin dan berhajat. Dia tidak sebut perkataan miskin. Sekiranya mereka tidak susah dan payah serta berhajat. Nescaya mengaku dirinya Tuhan dan berkuasa. Itu teks Melayu. Teks terjemahan asal Melayu. Bukan terjemahan Amdan. Amdan ni dia merepek-repek banyak. Yang itu yang klasik itu pun okey lagi daripada klasik ni bahasa klasik kan. Bahasa klasik campur Indun. Kadang yang menterjemahkannya itu Indun. Syekh Osman Pontianak. Osman Pontianak kah? Apa nama dia? Betul. Dah tentu Syekh Osman Pontianak, dah tentulah dia orang Indun. Orang Indun Kalimantan ada beza lah dengan Sabah. Jauh beza juga kan? Ada bezanya. Ada beza. Tengok Syekh Nuruddin cakap beza. Boleh tidak tengok kamu orang, boleh tengok Syekh Nuruddin. Syekh Nuruddin itu orang Kalimantan. Nah, ketika dia bercakap, berbeza bahasanya. Berbeza dengan bahasa sebelah Jawa, sebelah Makassar. Berbeza. Berarti Kalimantan ada bahasanya tersendiri, tetapi tidak lari daripada dialek Indonesianya. Faham tak? Okey. Nah, jadi kita dapat ya ayat tadi ya. Sekiranya mereka tidak miskin dan berhajat, nescaya mengaku dirinya Tuhan dan berkuasa. Nah, ini ada tafsirannya ini tentang ini. Kenapa Fir'aun mengaku dirinya sebagai Tuhan? Nah, dalam riwayat mengatakan Fir'aun tidak pernah sakit. Dia tidak pernah sakit, dia tidak pernah susah, dia tidak pernah lapar, dia tidak pernah dahaga, dia tidak pernah itu, tidak pernah ini. Dan akhirnya takbur dia mengaku dia sebagai Tuhan. Ya. Dalam perkataannya yang masyhur kepada Nabi Musa AS, Inni Rabbukumul A'la. Ya. Aku adalah Tuhan yang maha tinggi. Nah, itu perkataan takbur sangat kemuncak yang dilakukan oleh Fir'aun. Nah, dalam kitab-kitab tafsir, ulama tafsir mengatakan mereka semuanya kerana Fir'aun tidak pernah merasakan kepayahan dalam hidup. Nah, betul kan Fir'aun dia kan mau makan. Nah, belum rasa mau makan, ada makanan. Belum merasa lapar, ada makanan sudah siap. Jadi, akhirnya dia mengaku dirinya Tuhan. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan bala, macam-macam bala. Sungai berdarah. Katak yang keluar daripada sungai. Macam-macam. Belalang yang apa lagi? Macam-macam. Ya, baca ya. Baca Quran, tengok kisah. Okey. Jadi itulah maksud yang kita bacakan, teks yang kita baca ini. Sekiranya mereka miskin, tidak miskin dan tidak berhajat,
nescaya mengaku diri mereka sebagai Tuhan betul dan berkuasa. Dan sebebangnya manusia begitu. Sama ada sikit, sama ada kecil atau besar. Tetap ada rasa-rasa begitu. Rasa-rasa takbur. Ya. Rasa-rasa sombong. Okey. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berkehendakkan. Allah Subhanahu Wa Taala berkehendakkan hambanya berhajat kepada sesuatu. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berkehendakkan hambanya berhajat kepada sesuatu yang dimakan, diminum, begitu. Agar hajat mereka saling berulang dan kerap. Bahkan Allah menjadikan hajat si hamba itu berulang dan kerap. Berulang dengan maksud makan pun berkali-kali juga kan. Apa lagi? Nah, semua hal begitu. Semua hal begitu. Tentang makan, tentang pakai. Nah, jadi kita akan berlaku kepada kita hajat yang berulang-ulang. Ya. Hajat yang kerap. Semua ini untuk apa? Menyebabkan dakwaan mereka yang mengakui dirinya berkuasa juga turut hilang. Nah, apabila manusia lazim dengan keadaan sebegini, ya, lazim dengan keadaan berhajat kepada makanan, berhajat kepada minuman, perlu bersusah payah dan sebagainya. Kita kaitkan saja tadi. Nah, akhirnya menyebabkan dakwaan mereka langsung tidak langsung, ya, hamba-hamba ini akan ada dakwaan tersendiri. Ada perkataan ulama yang mengatakan dakwaan tersembunyi. Nah, dakwaan di dalam mungkin hati yang dalam, lubuk hati yang dalam. Mungkin dakwaan di sadar, mungkin dakwaan di qalb, mungkin dakwaan di fuad. Mungkin dakwaan itu berada di lub yang meletakkan dia adalah seorang yang hebat. Dia menyombongkan diri. Gitu kan? Dia takbur. Nah, jadi itu yang dimaksudkan itu. Menyebabkan dakwaan mereka. Dakwaan itu ada. Ya. Diperbincangkan di dalam kitab-kitab lain. Ataupun syarah. Ada satu syarah kita ada di situ. Syarah kepada Tanwirul Qulub Ibn Atta'illah Iskandari Arab, ya. Ulama yang mensyarahkan adalah ulama Azhar. Nah, dia menyebut tentang sememangnya setiap manusia ada dakwaan-dakwaan halus tersendiri. Nah, dakwaan-dakwaan halus itu berbahaya. Jika kita tidak menyadarinya, kita membiarkannya, nah dia akan membesar. Membesar perlahan-lahan. Akhirnya membunuh iman. Membunuh iman kita. Menumbuhkan nafsu kita. Menyegarkan nafsu kita. Nah, mula bercanggah kontra antara iman dengan nafsu dalam hidup. Ya kan? Dulu rajin sembahyang jemaah, sekarang malas sudah. Dulu rajin baca kitab, sekarang malas sudah. Dulu rajin petang-petang muzakarah, sekarang kira mau main bola saja. Dulu rajin petang-petang datang pondok tengok apa mau buat. Sekarang datang reong kona balik. Tidak ada toke. Kan? Nah, macam-macam. Itu contoh saja, tidak ada kena-mengena yang hidup walaupun telah mati. Nah, jadi keadaan-keadaan ini akan berubah, merubah keadaan kita yang asal. Nah, jadi itu yang dimaksudkan, ya, menyebabkan dakwaan mereka. Jadi supaya tidak tumbuh, tidak membenih di dalam diri kita. Masya Allah, tabarakallah. Allah menjadikan kita berhajat
Allah menjadikan kita memerlukan. Allah menjadikan kita berulang-ulang perlu meminta kepadanya. Allah menjadikan kita, itu sebenarnya keadaan-keadaan sangat baik yang boleh menyebabkan dakwaan mereka, dakwaan kita, ya, yang mengaku dirinya berkuasa. Nah, kadang-kadang kita mengaku kita pandai, kita bijak, kita itu, kita ini, tanpa kita sedar. Boleh menyebabkan kita yang mengaku dirinya berkuasa juga turut hilang. Nah, itu maksudnya. Hilang pengakuan-pengakuan diri secara tidak sedar. Musnah segala pengakuan-pengakuan diri secara tidak sedar. Ya. Dan tidak tumbuh. Yang tumbuh hanyalah iman. Yang tumbuh hanyalah yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, tabarakallah. Kemudian kata musannif yang kedua. Nah, kita sambung kemudian. Maqal wallahu a'lam. Nah, ada soalan kah? Walid bercakap, Walid boleh bercakap saja. Walid tidak, telinga Walid sendiri tidak dengar apa yang Walid cakap. Tahu? Kalau Walid cakap keluar lain, kamu orang dengar lain, itu kamu orang punya pasal. Walid serah pada Allah saja, tawakal saja. Jadi Walid sendiri tidak tahu apa Walid cakap. Bukan tidak tahu di sini, bukan tidak tahu di sini. Tidak dengar. Mau pekak kah? Tidak mungkin kan? Nah, aku belum mau pekak tu. Belum mau lagi. InsyaAllah. Nah, ada soalan kah? Tidak. Tidak ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. اللهم اهدنا الصراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة. Dengar juga. Cakap apa pun tidak.